Okay, hai. Okay, ini koleksi terbaru yang baru rilis. Sarah Lisa dengan perincian terbaru. Okay, senang je nak pakai macam saya. Okay, masukkan bahagian muka di belakang macam ni. Masuk dia muka. Okay, ni kan bahagian muka, ada line. Okay, yang line tu kat tengah-tengah tengkuk. So, masukkan macam ni. Then, pusing je. Berhasil daripada Korea, sangat cantik dan high quality.